Terima kasih Delila. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Program JOM jadi usahawan kumpulan Yayasan Sabah dapat melahirkan lebih ramai usahawan Bumi Putra yang berjaya di negeri ini. Panjuran program tersebut antara lain untuk membudayakan bidang usahawan dalam kalangan rakyat sekaligus membantu bakal usahawan mengenali potensi diri untuk menjadi usahawan berjaya. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nur berkata walaupun penglibatan kumpulan Yayasan Sabah dalam keusahawanan dilihat masih baharu memandangkan kumpulan berkenaan lebih tertumpu kepada pembangunan sosial dan pendidikan rakyat Sabah. Namun para peserta program perlu memanfaatkan ruang yang disediakan Yayasan Sabah kerana peluang seumpamanya bukan mudah diperoleh. Ini kerana melalui program ini para usahawan dan mereka yang baru berjinak berjirat dalam bidang perniagaan akan memperoleh maklumat dan pengetahuan terkini seterusnya membantu usahawan Bumi Putra memperkasa perniagaan mereka. Beliau berucap demikian dalam majlis perasmian program Jom Jadi Usahawan dan pameran ulang tahun ke-50 Yayasan Sabah di Tuaran. Teks ucapannya disampaikan pemimpin pembangunan masyarakat daerah Tamperuli, Datuk Jahi Jahin. Sementara itu pengurus kumpulan Yayasan Sabah Zon Pantai Barat Selatan, Hanafi Hadiman berkata dalam tempoh enam tahun kebelakangan ini, program Jom Jadi Usahawan Kumpulan Yayasan Sabah berjaya melahirkan sekurang-kurangnya tiga usahawan yang melepasi garis pendapatan rm ringgit. Antara hasil perniagaan yang diusahakan, usahawan tersebut ialah hasil kraftangan dan industri desa khususnya hasil produk dari rumah. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat akan mengkaji kesesuaian cadangan Putri AMNO untuk berkenalkan pelajaran seksual kepada murid seawal peringkat prasekolah dan tadika. Timbalan Menterinya, Datuk Haji Azizah Haji Muhammad Dun ketika diminta mengulas cadangan itu berkata, pelaksanaan pendidikan seksual tersebut telah dilaksanakan di peringkat sekolah tetapi bukan di peringkat prasekolah dan tadika. Peringkat tadika itu uh, mungkin masih terlalu awal lah untuk kanak-kanak me, uh, me, uh, mengetahui tentang reproductive health ini ataupun uh, pendidikan seks ini. Tapi kalau di sekolah rendah itu saya rasa boleh kita laksanakan. Dan ini pun memang sudah menjadi uh, usaha kita di pihak kerajaan, terutamanya di Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat melalui LPPKN. Dato' Aziza ditemui pemerintah RTF di Beaufort bagi mengulas cadangan Puteri Amno. Ketika membahaskan usul agama dan pendidikan dalam Perhimpunan Agung UMNO baru-baru ini, berikutan kes membabikan pedofilia dan asuhan seks yang semakin membimbangkan. Pada masa ini, pihak kementerian itu menerusi Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara, LPPKN, melaksanakan program pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial remaja, pekerti, kepada pelajar di sekolah bermula di peringkat sekolah rendah. Program dengan kerjasama Persekutuan Persatuan Kesihatan Reproduktif Malaysia dan Kementerian Pendidikan antara lain bertujuan meningkatkan kesedaran anggota masyarakat mengenai kepentingan pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial. Jabatan Alam Sekitar JAS Negeri Sabah akan terus menggunakan pendekatan sistem pematuhan kendiri terpimpin bagi memantau operasi industri sawit di negeri ini agar tidak menjejaskan alam sekitar. Pengarahnya Tunku Kai Kausar Tunku Fatahi Alayas Fati berkata, pendekatan yang diambil JAS melalui penggubalan undang-undang dan peraturan menjurus kepada pematuhan kendiri itu seperti diamalkan negara maju. Sistem yang dimulakan tahun ini akan diteruskan sehingga tahun depan bagi memudahkan pemantauan terhadap industri kelapa sawit secara dalam talian pematuhan kendiri itu uh, diperkenalkan sebagai pendekatan baru kepada pihak industri di mana mereka perlu mengadakan uh, beberapa uh, requirement ya eh, mem mematuhi beberapa requirement kita seperti adanya competent person kemudian membuat performance monitoring terhadap pelepasan yang di uh, diperdama uh, dijanakan oleh industri Tunku Kai Kaosar ditemui media terhadap Yang di-Pertuan Negeri Sabah, Tun Dr. Haji Juhar Datu Haji Mahirudin di Istana Negeri Kota Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan Tun Juhar mengenai bidang kuasa JAS selain perlantikan beliau sebagai pengarah baharu JAS Negeri berkuat kuasa 30 Oktober lepas. Sokongan keluarga amat penting kepada golongan wanita yang terlibat dalam bidang kewartawanan. Ini kerana komitmen mereka bukan sahaja kepada kerjaya malah anak-anak dan keluarga. Menurut pengurusi jawatan kuasa wanita dan media Majlis Penasihat Wanita Sabah Siti Nurhana Abdullah tidak dinafikan peranan golongan wanita dan media sama penting dengan golongan lelaki. Namun mereka perlu bijak membahagikan masa antara kerjaya dan keluarga seterusnya dapat memajukan diri sebagai seorang pengamal media if a woman wants to join this industry, she needs a lot of support from her family, the understanding, and also of her friends. The future is bright, but we need a lot of courage. Siti Nurhana menyatakan demikian ketika ditemui pemberita selepas program Bicara Wara bersama wartawan dan editor Negeri Sabah. Anjuran Jawatan Kuasa Wanita Media Majlis Penasihat Wanita Sabah MPWS di Kota Kinabalu. Program bicara wara ini turut menampilkan panel penceramah Ketua Pengarang Daily Express Jem Sarda dan pensyarah kanan Fakulti Kemanusiaan Seni dan Warisan Universiti Malaysia Sabah UMS Dr Haryati Abdul Karim. Ketika ditemui media selepas program ini, Dr Haryati menyatakan pengamal media perlu berfikiran kritikal dan kreatif bagi membolehkan berita dan maklumat dapat disampaikan dengan lebih berkesan perlunya wartawan kita sama ada di terutamanya yang media perdana ini harus mempunyai pemikiran kritikal dan kreatif sebenarnya untuk memastikan satu pelaporan itu seimbang berita ini bukan hanya atas ke bawah tapi bawah ke atas juga tidak tergantung tidak tergantung Sementara itu, penolong pengarah akhbar Harian Express, Hazalina Kamaludin, turut berkongsi pandangan peranan wanita dalam bidang kewartawanan. Apa yang dihadapi oleh perempuan, mungkin perempuan apa yang wanita rasakan mungkin tidak sama macam lelaki. Jadi pemikiran tu di sana berbeza sikit lah Tapi dari segi creativity tu saya rasa sama saja. Apa yang penting perlu ada minat dan juga kita ada pengetahuan itulah. Sebanyak 14 organisasi bersama media termasuk rakan strategik MPWS menyertai program ini yang antara lain bertujuan memberi peluang kepada para wartawan dan editor berkongsi pengalaman dan cabaran ketika bertugas. Bengkel kejurulatihan kesenian antara platform untuk melatih lebih ramai penggiat seni tari di negeri ini sekaligus memajukan industri berkenaan ke peringkat lebih tinggi. Menurut pengerusi Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah (LKNS) Tan Sri Wences Anggang, bengkel yang julung kali diadakan ini bukan sahaja berupaya memelihara tarian kebudayaan etnik masing-masing, malah mengiktiraf bakat mereka untuk menjadi jurulatih terkemuka pada masa akan datang. Kalau orang membukakan kelas-kelas untuk melatihkan itu dibolehkan, ya untuk orang etnik masing-masing kita menggalakkanlah supaya mereka menurunkan kepakaran mereka sudah itu kepada dia punya terutama sekali kepada generasi-generasi yang muda lah. Tan Sri Wences ditemui media selepas merasmikan majlis penutupan dan penyampaian sijil peserta bengkel ke jurulatihan kesenian di kota Kinabalu. Terut hadir pengurus besar LKNS William Bayak. Sementara itu, pengarah Jabatan Pembangunan Sumber Manusia Billy Yumbot turut menggalakkan lebih ramai penggiat seni memanfaat kursus ini dengan memperluas kepakaran tari masing-masing. Dengan adanya sijil ini, mereka boleh menjadi jurutari yang yang dia hormati. Okay? Dan dari segi tadi, kalau mau buka pusat latihan mereka, boleh juga dengan menggunakan sijil ini. Lah. Okay? Dan di samping itu juga Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara akan mengeluarkan satu lagi transkrip di mana mereka ini telah menjalankan ujian. Kan dari situ mereka telah dinilai. Seramai 40 orang peserta daripada 20 persatuan etnik di Sabah menerima sijil tamat bengkel berkenaan anjuran JPSM, LKNS dan Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Sabah. Seterusnya, kita ikuti diari hari ini. pukul 10.25 pagi ini berlangsung majlis pelancaran program pemerkasaan komuniti dan perangi dada habis-habisan peringkat negeri Sabah di Auditorium Tun Rafai Menara Tun Mustafa Kota Kinabalu. Manakala pukul 12.30 hari, majlis perasmian penutupan jeraya warah pelan tindakan pemerkasaan OKU 2016-2022 Zon Sabah dan Labuan di Wisma Wanita Kota Kinabalu. Akhir sekali pada pukul 2 petang ini, penyerahan kutipan Hari Pahlawan Negeri Sabah 2016 akan diadakan di Wisma Muiz Kota Kinabalu. Paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini kembali kepada Delilah di Angkasa Puri. Silakan.